Hi sa lolo at best father. Ben, take command. Ano ka sila? Rakan. Pwede? Go, bitch, panarakan. Donate the trash. Three! Oh, wait a minute. At pagkabobay ka penal. Okay, sige. Tuna naman. Okay, siya. May gana. Oh, dapat siya pa, baby. 3-18. Dahan, tiyo na ito yung atras. Unahang. Kalo na kayo atras. Oh, ba't siya pa, baby? Ba? 3. Raka. May katras. Ara, lagi jaga raka. Dah, tonin tino. Raka teras. Bang! It is pandan dan raka. Punang. Raka teras. Three. Dan tino nito. Badare. Wow, ini kau bebas. The hand, what are you doing? 3-4 shot are in this. Raka, tuna. Raka, tres. People, woman, people. 3-79. Raka, tres. Bang! Baik, silakan. Pada sini buat selain. Okey, selamat. Selamat pada trika dan pada rakan. Namun, kita ramai selamat pada sangat dan sebelah. Rakan tres. Punang. Saya rakan. Terus pas, sih kapan? Sini pas pergi. Oh, rakan lebih bebas dengan tres. Pada sini tres. Rakan tres punang dan tunetino. Tunetino tres. Three. Ya, sigam. Bang. Rakat. Punang. Bebeba. Dekat. Lepas itu mana bebeba. Rakat. Tres. Pipa. Pipun. Punang. Panina. Tres. Karena aku baru kanan. Karena aku rakat. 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 Bang! Tahan tina-tina tres. Punang. 19 difference. 3 points! Bebeba! 40-38. 10. Bebeba 37. Lepaka pun. Take fun. Pun. Second part tayo. Ali ke donate. Dan tu ni nene tres. Dan tu ni nene tino. Raka. Raka tres. Bang. Raka tiga dan tu nene tino tu nene tino. Bang. Dan dekat sampai masuk ke dan tu nene tino tu nene tiga pasat. Biro ke sampai los nama dia. Sudah. Dah apa? Dan tu nene tiga tres. Kita pincang. Raka tres. Pegar rakan. Dahan tu nanti no tres. Kuba peras. Rakan. Punang. Pansakian. Rakan tres. Three. Ten. Oh bagai pot nine. Ada rakan. Oh baca. Oh bebeba. Ah bebe. Oh, that's it. Now, three. People cool! Rakan. Triple shot. Tahan, tunin din. Tres, punang. Salamat po, Rakan. Tres, pressurean! Tahan, tunin din. Tres. Bang! Rakan, tres. Triple shot. Dan terjatuh punang. Dan terjatuhkan
tres, sí que tres. Un detrás, sí que. Tracan, tracan tres. Pujan, paran. Tahan, tú ni tiene tres, triple chaten. Rack. Oh, vagapun. Oh, va a ten. Pagan la mala saga. Oh, vagapun. Van. Oh, este va a ten. Punahan. Tahan, 23, Pupara, 77. Rakan. Bang! Oh, happy birthday. Raka de triple shot. Dante tres. Three. Raka tres. Punang. 22 tens. Oh, baby, yes. Then we did the plastic and PT plans. I go, oh, baby, yeah. The ten. Nice, you get it done. Raka, oh, baby, body seven. Raka is 20, no? Oh, Raka. Tak patut tayo. Abi bijan nanti lah abi beba. Tante rey trina abi beba happy birthday. Rakan, tres, rakan nanti 8 95. Ah, wag po si Dan. Tres, yung aligan, tres, yung pinan tres. Tres. Wagapun. Rakan. Merry Christmas. Three. Rakan. Tres. Oh, baby, happy birthday. Tres. Rakan. Tino. Tres. Rakan. Tres. Pagkakan ng oras. Bang! Pag? O pagkakan naman ng oras. Raka, tres, raka. Oh, banrakan! Punang. Raka, tres. Raka, tres! Rakan sekarang sekarang kan arah jalan. Raka tres. Unang. Rakan nan han tu nanti dah triple shot dan ini this. Rakan. Three. Ten ten ten. Raka sepunangan tu nanti no. Raka tres. Triple dan. Raka sekarang jalan. Randa pameran. 3, 10, 9, 8, 7. Oh, baby, pass. It's fast. Oh, my God, boy. Oh, baby, pass. Oh, my God, man. Oh, my God. Draka, poon, hang. Again. Poon. Oh, wagapun. Wala-wala, spas, panang rakan. Raka tres. Punangan again. Oh, damay, oh, damay. Oh, malha pa, chico. Okay, rakan, naga tripa chat. Rakan tres. Punang. Naga rakan. Rish rakan. Tripo chat. Switch the train. 10 different plans. 10. 9. 8. Oh, it's 6 fun. Rakan. 3. That's what the tayo. Okay, cool. Oh, it's here. Rakan. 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 Rakan.
kapu. Woga bot les. Three. Woga bot. Three, di na ko yung Kerwil, tangin na may. Rakatra, panasinan. Oh, bebe ban. Bebe sana po. Oh, magandilin po. Paano yung kapag din dyan ang gusto mo ganyan mo? Tres. Ligawin naman din dyan. Ha? Kahipon. Pumunta ko ng ulo yung kapatid. Tres. Three. Tama dyan. Tres. Punang. Tres. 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 Patatin. 90 seconds. Bang! That's a fan. Raka chef, eh, eh? Raka 33! Fuck nang! Raka 3! Pull at him! Ay, we bomb this event! Pada pada siya saya, eh? Pada pada 3! Raka 3! Pull nang! Raka 3! Pull at him! 3! 3! Pull at this! Wapun ang alaman. Des. Bah! Pusat. Punang. Orang kat sini. Pudaket. Oh timur, paling ke timur bubu. Oh bagus. Terus ter. Nai. Eh atau oh pido pin. Oh pada sport. Tres, tres. Bang! Pwede ba dito? Tres. Oh, wag po nang. Bebeba! Bebeba! Tres, tres. Three, boom! Pala busto. Po nang. Dati. Raka, tres. Oh, bali mo trate. Tak ada terus terus. Patah pun, patah pun terus. Triple. Punang. Dan terus. Triple shot. Hey, oh, ma bebe ban. Pada pun semua kapas. One seven two. Pada berapa? Raka terus. Bang. Ten. Raka. Triple! Oh, bebe ba! Oh, lupa siya! Bisa kan? Oh, punta tayo. One day the plans ang... One day the plans. Oh, marakan tayo yung plan. Oh, marakan! Doon yung bin! Marakan tres! Dahan! Turing kiri o tres! Three! Raka tres. Punang. Tiri cepat. Tiri raka tres. Tiri tres. Patapatin. Wala naman. Raka sika. Oh, bilang. Oh, wakapun. Eh, cak. Bebe bang. Tres. Bilang. Three or a one. Four beba, panen nanti seven. Tres, raka tres. Bang, 30 minutes plans. Ten. Ah, we beat 'em. Oh, aku pun eleven. Panen nanti kan? And, berapa sah? Seven, one, seven, one, two, panen nanti nanti no. Angin, arisan.